biur-biur tenan nggih. Mak, rene mak kungko, Mak. Ini baru mandi betul-betul nih, Mak. Ini baru betul-betul mandi. Oke. Okay. Ini pakai baju guys. Ini pakai. Ah. Sini. Ah. Sini, sini, sini. Sini. Mami saya sini. Ambek. Ah, pegang bagus bagus ah. Ah, let's yeah. Iki baru mandi tenan, Mak, iki, Mak. Seger? Seger? Dari tak mandi ya. Dari tak mandi ya. Dua hari tak mandi. Ayi sini Ayi. Ayi rugi. Lai. Yes. Yes. Let's. Let's go. Oh, sini. Pegang, pegang, pegang. Ini baru mandi betul-betul ini. Satu hari satu botol. Umpang mandi di sini nanti. Tobang, tobang. Sini mandi. Sini. Mak Fong sini mandi nah. Mak Fong sini mandi. Mak Fong sini mandi nah. Mak Fong sini mandi nah. Peganglah kuat kuat. Peganglah kuat kuat. Tangan masuk sini, tangan masuk. Ah. Yes. Ah. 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 Sejuk. Sejuk. Tak mau balik lah. Hah? Oh. Oh, mana boleh tak mandi? Nggak pergi sana, sini mami saya sini. Sana, pergi lari sana, lari sana. Lari. Oh, sana. Lari. Sana. Ah. Go. Go. Tutup mulut. Jangan masuk air. Lagi. Lagi sini. Sana tak bagus, sana kecil. Peganglah. Pegang. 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 Awam tak? Iyo. Oyo. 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 Kalau Dedi ini? Kalau Dedi ini? Dedi mandi ini? Dedi mandi ini? Pak Wak, Dedi mandi ini? Kalau Dedi mandi ini? Kau swim ini? Dedi, kau swim ini? Kau swim? Kau swim ini? Kau swim? Kau swim? Eh. Kau swim?
Bagus, bagus, berdiri. Yahoo. Yahoo. Combo boy. Sini, sama mami. Tadi. Boy. Di sana. Eh.